Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kita akan teruskan siri pengajian kita. Ini pengajian hadis kita. Malam hari ini bermula pada hadis yang ke-284. Hadis yang berkaitan dengan raf'ul yadain fi shalah. Hukum mengangkat tangan di dalam sembahyang. Kita baca lebih dahulu hadisnya. An Abi Humaidin As-Sa'idi qal, silakan. An Abi Humaidin As-Sa'idi qal, ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara ja'ala yadayhi hadwa mankibaihi wa idza raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi thumma hashara zahrahu fa idza rafa'a ra'sahu istawa hatta ya'uda kullu faqarin makanah fa idza sajada wada'a yadayhi ghaira muftarishin wala qabiduhuma wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlayhi al-qiblah wa idza jalasa fi ar-rak'atain jalasa ala rijlihi yusra wa nasaba al-yumna wa idza jalasa fi ar-rak'atil akhirah qaddama rijlahu al-yusra wa nasaba al-ukhra wa qa'ada ala maq'adatihi. Akhrajahul Bukhari. Dari Abu Sa'id Al-Humaid As-Sa'idi, yang berkata, aku melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika bertakbir, baginda angkat kedua tangannya sejajar dengan dua bahunya, dan ketika rukuk baginda tekankan kedua tangannya di atas kedua lututnya. Kemudian baginda luruskan tulang belakang, tulang belulang hingga kembali pada tempatnya. Lalu ketika sujud, baginda letakkan kedua tangannya dengan tidak terbentang atau mengembangkan dan tidak juga mengumpulkannya. Baginda arahkan kedua hujung jari ke arah kiblat. Dan ketika duduk akhir, yakni akhir rakaat yang kedua, baginda duduk pada kakinya yang kiri dan baginda tegakkan yang kanan. Bila duduk,
Di rakaat yang akhir baginda kedepankan kakinya yang kiri dan tegakkan yang lain, dan baginda duduk di atas belakangnya. Hadis ini berkaitan dengan raf'ul yadain sebetulnya. Bermula daripada raf'ul yadain hingga kaifiyah rukuk, kaifiyah sujud, iftirash, dan duduk iftirash dan duduk tawaruk. Duduk tawaruk. Bila kita perhatikan daripada hadis yang pertama, yakni 278 hingga hadis ini, mana Nabi SAW memulakan solatnya dengan takbir yang sebelumnya didahului dengan syarat-syarat yang perlu dipenuhi, seperti mana bersuci, sama ada dengan berwuduk atau dengan tayamum, dan kemudian syarat yang lain seperti mana istiqbalul kiblah, menghadap kiblat, kemudian bertakbir dan seterusnya sambil mengangkat tangan. Nampaknya di dalam hadis ini walaupun tidak disebut niat, seperti sedia maklum bahawa dalam ibadah wajib ada padanan niat. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya sah atau tiadanya satu amalan itu yakni bergantung ada atau tiadanya niat. Sesungguhnya dapat dibezakan satu amalan itu daripada amalan yang lain atau ibadah dengan adat pun karena ada atau tiadanya niat. Bahkan seseorang mendapatkan ganjaran sesuai dengan apa yang diniatkan. Walaupun dalam hadis ini tidak disebut sama sekali niat, ini bermakna solat boleh dilakukan tanpa niat. Tentu tidak boleh. Hanya saja sedikit tentang niat. Sedikit tentang niat elok saya sampaikan di sini, yakni ulama memang berbeza pendapat tentang an-niat itu. Di dalam kitab yang bertajuk, ini sedikit saya sentuh sebab di sini tidak ada, dan saya tengok dari belakang pun nanti tidak ada, tapi niat dalam bab yang lain. Di dalam kitab Al-Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, Al-Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, yakni pendapat-pendapat yang nyata lagi jelas kaitan dengan kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan oleh seseorang ketika sembahyang tahta dha'il kitab wa sunnah, berdasarkan Al-Quran dan hadis Nabi SAW yang dikarang oleh Abu Ubaidah Mansur bin Hasan bin Mahmud Ali Sulaiman. Di sana menyatakan, jadi bagaimana niat itu? Ringkasnya demikian. Al-jahru bin niyat la yajib wa la yastahibu bittifaqi ulama'il muslimin. Menjaharkan niat, lafaz niat, menjaharkannya, diucapkan dengan lafaz, dengan lidah, menjahar, melafazkan dengan menurut kesepakatan ulama, ia bukan perkara yang diwajibkan. Jangankan diwajibkan, disunnahkan pun tidak, dianggap sunnat pun tidak. Balil jahir bin niyat mukhaliful syariah, bahkan melafazkannya dengan kuat menyalahi syariah. Wa idza fa'ala dzalika mu'taqidan annahu minasy-syar'i, dan sesiapa yang melafazkannya dengan kuat dan ia yakin bahawa itu tuntutan syarak, fahuwa jahilun,
ia adalah jahil. Siapa yang melafazkannya dengan kuat dan meyakininya melafaz dengan kuat itu adalah tuntutan syarak, dia yakin itu tuntutan syarak, fahuwa jahilun, ia adalah tidak pandai. Jahil itu mana tak pandai. Atau bahasa sopannya, dia goblok. Itu yang sopan. Wa illa fal uqubah ala dhalik idza asara alaihi ba'da ta'rif al bayan lah. Tapi jika orang itu terus-menerus melakukannya selepas dijelaskan, diterangkan, maka ia wajib dikenakan tindakan ta'zir, uqubah, hukuman. La siyama idza adha man ila jambihi bi raf'i sautihi aw qarrara dhalika marratan ba'da marrah. Lebih-lebih lagi jika ketika mentalafuzkan niat itu, melafazkan niat itu, hingga menimbulkan gangguan kepada orang yang ada di sebelahnya dengan kuat. Au karrar dzalika marratan ba'da marrah, atau diulang-ulang, tak jadi. Ya. Kawan sebelah terganggu, dah usolli tak jadi, ditambah lagi nawaitu usolli fadaun, diulang-ulang sehingga menimbulkan gangguan kepada yang sebelah. Lebih lagi diulangi. Ini adalah satu kejahilan yang nyata. Waqad afta ghairu wahidin min ulama'il muslimin bidzalika. Dan telah berfatwa atau berpendapat seperti ini tidak seorang dari bukan hanya seorang daripada ulama-ulama Islam. Sebagainya yakni Al-Qadhi Abu Rabi' Sulaiman bin Asy-Syafi'i yang bermadzhab Syafi'i. Beliau kata, al-jahru bin niyat wal qira'ah wa bil qira'ah khalfal imam laisa minas sunnah. Melafazkan niat dengan kuat dan menjaharkan bacaan-bacaan di belakang imam, ini maknanya bagi si makmum lah tu, laisa minas sunnah, ia bukan daripada tuntutan sunnah Nabi SAW. Bal makruh, bahkan perbuatan itu adalah tidak disukai. Fa in hasala bi taswis 'alal musallin fa haram, maka apabila ianya boleh menimbulkan tashwis, tashwish itu maknanya gangguan, tashwishun bahasa Arabnya, ya, bunyi kalimatnya pun memang tak sedap didengar, tashwish. Dan bila melakukan tashwish, tashwish itu, fa huwa haram. Bila ia melakukan tafsir kepada orang yang ada di sebelahnya, maka dia jatuh haram. Wa man qala bi anna al-jahra bi lafdhin niyat minas sunnah fa huwa mukhti. Dan sesiapa yang berpendapat bahawa menguatkan, melafazkan niat dengan kuat itu termasuk sunnah Nabi, fa huwa mukhti, ia adalah salah besar. Wala yahillu lahu wala li ghairi ay yaqula fi dinillah bi ghairi ilm. Dan tidak halal bagi seseorang, bagi seorang pun berpendapat dalam agama tanpa ilmu atau yang menyalahi dengan yang empunya agama. Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Al-Maliki, Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Al-Maliki yang bermadzhab Maliki, beliau berkata, an-niyat min a'malil qulub, niat itu adalah perbuatan hati. Fal jahru biha bid'atun, kata ulama yang seorang yang bermaliki ini, menjaharkannya adalah satu bid'ah. Ma'ama fi dzalika minan tashwish 'alan nas, kerana ada padanya menimbulkan gangguan kepada orang lain. Asy-Syaikh Alauddin bin Attar demikian juga berpendapat, raf'us sauti bin niyat ma tashwish 'alal musallin haramun ijma'an. Menguatkan lafaz niat hingga menimbulkan gangguan kepada musalli yang lain, hukumnya haram secara ijma'. Fa in qasada bihi riya kana haraman wijhan. Kalau dia niatnya dikuatkan tadi, dahlah pertama menimbulkan gangguan, keduanya yakni menunjuk, maka ia dua haram.
Ialah satu haram menimbulkan gangguan, yang satu haram karena riya. Kabirah minal kabair. Wa riya kabiratun minal kabair. Dan riya itu adalah salah satu daripada dosa-dosa besar. Wal munkar ala man qala bi anna dzalika minas sunnah musib. Dan mengingkari perbuatan yang seperti itu adalah perbuatan yang menepati agama. Wa musawwibuhu mukhti, dan membenarkannya adalah salah. Menyalahkannya adalah benar dan membenarkannya adalah salah. Bahasa apa dah? Ya begitulah bahasa saya. Betul ya? Membenarkannya adalah salah dan menyalahkannya adalah benar. Ada faham? Ada faham. Bagus. Wa nisbatu ila dinillah i'tiqadan, dan menisbahkannya perkara ini kepada agama, meyakininya itu adalah perintah agama, adalah i'tiqadan kufrun. Ia satu bentuk kekufuran. Wa ghairu i'tiqadin ma'siyah, wa ghairu i'tiqadin ma'siyah. Dan bukan karena ia adalah satu i'tikad yang salah. Sebab itu yajibu ala kulli mu'minin ta'akkunu man zajaru. Wajib atas setiap orang muslim mengingkarinya, menghalangnya, menegurnya. Karena walam yangkul hadha naqlu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala an ahadin min ashabi. Karena ia tidak dinukilkan daripada Nabi dan tidak seorang pun daripada sahabat baginda. Wala an ahadin mimman yaqtari bihi min ulama'il Islam. Dan tidak dinukilkan daripada seorang pun ulama yang mengikuti generasi yang pertama. Generasi yang pertama. Wa kadzalika talaffuz bin niyati sirron. Bagaimana jika niat itu dilafazkan dengan senyap-senyap? Tadi kan cerita dengan kuat-kuat. Nawaitu wassalam. Wa Muhammad. Lepas makan pete pula tu. Lepas makan pete itu pun sambil batuk-batuk. Itu tadi yang dikuatkan. Bagaimana bila sir? Perlahan. Tak menimbulkan gangguan kepada musalli yang lainnya. Wa kadzalika talaffuz bin niyati sirran la yajib indal a'immatil arba'ah wa sa'iri a'immatil muslimin. Demikian juga melafazkan niat dengan sir. Tidak kuat dengan sir, melafazkannya, sebab niat hukumnya wajib. Sembahyang ibadah tak ada niat tidak sah. Ini bukan ada atau tiada niat, ini melafaz, cerita lafaznya, bukan cerita niatnya. Jangan salah faham. Jangan salah faham dan jangan punya faham yang salah. Ya, jangan salah faham dan jangan punya faham yang salah. Bukan cerita niatnya, cerita talafuz. Melafazkan. Dengan sir sekalipun, maka tidak wajib menurut imam yang empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hambali, dan juga ke semua imam-imam muslimin. Falam yakul ahadun biwujubi dzalik. Tak seorang pun daripada ulama yang majukannya. La fit taharah wala fis salah wala fis saum. Sama dilafazkan ketika dalam taharah, berwudu, ataupun salat, ataupun puasa. Hanya dilafazkan dengan kuat, yakni ketika orang nak haji atau umrah. Niat haji dan umrah dilafazkan dengan kuat. Macam mana ikhram haji, ikhram umrah bila dilafazkan dengan kuat? Bila nak haji, yakni niatnya kena dilafaz kuat-kuat. Labbaik Allahumma hajja. Itu nak pergi haji, ikhram haji. Kalau nak ikhram umrah, labbaik Allahumma umrah. Itu bila nak ikhram umrah. Hanya 3 patah kata yang diajar oleh Nabi. Labbaik Allahumma umrah, labbaik Allahumma hajjah. Tapi kalau kita tengok buku panduan haji, panjang. Itu yang banyak yang tak apa tu makcik-makcik. Pening nak apaikan niat. Nawaitu asaki ghazil hajil umrah wa
Alhamdulillah ta'ala Allahu Akbar. Ini saja yang kena niat dikuatkan. Lafaznya kena kuat. Haji ataupun taharah tidak ada, solat tidak ada, saum tidak ada, talafuz. Abu Daud seorang muhadis. Banyak hadis-hadis yang kita pelajari pun rawahu Abu Dawud. Beliau mengarang kitab diberi nama Sunan Abu Dawud. Nama kitabnya namanya Sunan. Kitab Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abu Daud yakni Sunan Abu Daud. Imam Ahmad nama kitabnya Musnad. Imam Malik Muwatta. Itu nama-nama kitab hadis. Imam Abu Dawud yang mengarang, yang mengumpul hadis diberi nama Sunan, pernah bertanya kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Pernah jumpa dan bertanya, Tuan Syekh Ahmad bin Hanbal, yakni bertanya tentang qala biqaulil musalli qabla takbir syai'an. Ada tak apa-apa ucapan, apa-apa ayat, apa-apa perkataan yang perlu dibaca oleh orang yang hendak sembahyang sebelum takbir? Tuan Syekh Ahmad bin Hanbal, ada tak apa-apa ucapan, ayat ke, kalimat ke yang perlu dilafazkan oleh seorang musalli, orang yang sembahyang sebelum takbiratul ihram? Qala la. Tidak ada. Tidak ada kata Imam Ahmad bin Hanbal. Kata Imam Ahmad bin Hanbal. As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti adalah seorang ulama yang punya nama besar dalam madhab Syafi'i. Jalaluddin As-Suyuti namanya. Beliau berkata, wa minal bid'ai aidan, termasuk perbuatan yang diada-adakan dalam agama, yang Nabi tidak buat tapi dibuat-buat, al-wiswasah fi niyatis salah, yakni wiswasah, menimbulkan gangguan kepada orang lain, fi niyatis salah, dalam hal perkara berkaitan dengan niat solat. Jadi tadi melafuzkan dengan kuat tadi. Walam yakun dzalika min fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena itu tidak pernah dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala ashabuh, dan tidak oleh sahabat-sahabatnya. Kanu la yantikuna bi syai'in min niyatis salah siwat takbir. Bahwasanya mereka semua itu para nabi dan juga sahabatnya dan juga generasi yang pertama, mereka tidak pernah melafazkan sesuatu dari solat, niat solat selain takbiratul ihram. Sedangkan kita sudah maklum, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya pada diri Rasulullah SAW itu ada contoh yang baik. Baik, kita seringkali menisbahkan pendapat-pendapat dalam amalan-amalan dalam ibadah, khasnya di negeri kita ini, kepada madhab Syafi'i. Seringkali kita menisbahkan begitu. Ya, kita kan bermadhab Syafi'i, jadi memanglah boleh. Ya, kita kan bukan bermadhab Hambali, memanglah dibenarkan. Lagi pula kita bukan pengikut Maliki, kita ini pengikut Syafi'i. Jadi karena kita bermadhab Syafi'i, maka bila nak sembahyang, niat kena dikuatkan, kena kuatkan ada usulinya tu. Tetapi bila kita tanya kepada yang empunya diri, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah sendiri, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i sendiri pernah berkata, al-wiswasatu fi niyyatis salati wat taharati min jahlin bisyar'i aw khabalin bil aqli. Kalau jamaah jumpa Imam Syafi'i, tanyakan nanti. Maksudnya betul-betul Imam Syafi'i bukan Haji Sapingi, bukan Haji Sapingi. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, yang tersohor itulah, yang pendapatnya banyak diikuti oleh seluruh dan jasanya luar biasa, yang mendapat gelaran Ansarus Sunnah, pembela sunnah. Kebanyakan muhadis, ahli hadis, kebanyakan tak mufasir pun banyak
cenderung kepada beliau ini. Bahkan tidak sedikit pada ulama-ulama menyatakan bahawa beliau ini adalah orang yang paling kuat, paling dekat, al-aqrab ila sunnah. Pendapatnya paling kuat dan paling dekat kepada sunnah Nabi. As-Syafi'i rahimahullah. Walaupun Nasrul Albani mengatakan yang paling dekat kepada sunnah adalah Al-Hambali. Itu kata Albani. Tapi kata ulama yang lain sebelumnya, As-Syafi'i yang lebih kuat. Wallahu alam. Kita tidak perlu membanding-bandingkan. Tapi yang perlu, kerana saat ini seringkali ibadah-ibadah yang dilakukan oleh orang di negeri ini khasnya, sikit-sikit kita ikut Syafi'i, sikit-sikit kita nisbahkan kepada Syafi'i, sikit-sikit. Betulkah begitu? Atau jangan-jangan kita sedang memfitnah beliau ulama tasawuf ini? Begitulah yang kita khawatiri. Betulkah kita ikut Syafi'i? Betulkah apa yang kita buat ini apa sesuai dengan pendapat Syafi'i? Atau jangan-jangan kita sedang memfitnah beliau? Sebab kalau kita meniat dengan lafaz dengan kuat, lalu kita kata itu pendapat Syafi'i, kata yang empunya diri Muhammad bin Idris As-Syafi'i rahimahullah, beliau berkata, al-wiswasa fi niyatis shalah wat taharah min jahli bisyar'i au khabalin bil aql. Menimbulkan wiswasah dalam niat solat. Mana talafuz dengan kuat itulah. Nawaitu sholli badru sholli. Begitu itulah. Sehingga orang sebelah pun terganggu, kan? Dalam solat, dalam taharah. Taharah tu mana? Dalam berwudu umpamanya, kan? Min jahlin bisyar'i. Itu adalah sebagian daripada tanda kejahilan. Au khobalin bil aqli, ataupun tanda daripada sebagian tanda daripada khobal akalnya. Khobal itu maknanya ya khobal lah, tak cerdas akalnya. Bebal aku khobal tu bahasanya. Tanda kejahilan seseorang terhadap agama dan tanda akalnya tidak cerdas ialah at-talafus bin niyat, dengan kuat sehingga menimbulkan wiswasah. Jadi itu yang dikata sendiri oleh Muhammad bin As-Syafi'i. Dan boleh juga dilihat dalam kitab yang dikarang oleh Ibnu Jauzi, dalam kitabnya Talbisul Iblis. Di sana juga dipanjang lebar beliau menguraikan sejauh mana iblis talbis, memperdayakan orang yang tidak salat dalam bab niat. Panjang lebar beliau menyatakan di sana. Itu termasuk talbisul iblis, tipu daya iblis, perangkap iblis, yakni niat, melafazkan niat dengan kuat. Wa qad ghalata Abu Bakar bin Asy-Syafi'i ala Imam, ya, ikhraj kalami, betul. Inna wa hajjan umratan ajza wa illam talaf falaysa ka shalah la ta illa bin nutqi. Dan apa namanya? Tadi nyatakan hanya haji dan umroh sahaja. Imam An-Nawawi juga salah seorang pada ulama mazhab Syafi'i yang sangat terkenal, ulama yang hebat, punya jasa yang besar pada Islam, buku karangannya banyak sekali. Yang sekarang kita juga mempelajari Riyadus Shalihin karang beliau, Al-Azkar An-Nawawiyah, Masya Allah, luar biasa. Hadis 40, karena menunjukkan kecerdasan beliau menghimpunkan ribuan hadis, dipilih 40 hadis yang seolah menjadi inti ajaran agama Islam. Apa kata Imam Nawawi yang bermadzhab Syafi'i ini? Ghalat hadzal qail. Ya, salahlah orang yang menyatakan bahawa dengan Imam Syafi'i menyuruh melafazkan niat dalam solat. Itu tidak begitu. Itu maksudnya laisa muradus Syafi'i binutqi fi shalah hadza. Imam Syafi'i tidak pernah berkata bahawa niat mesti dilafazkan dalam solat. Tetapi yang dimaksudkan Syafi'i dilafazkan dalam solat itu ayat takbir. Takbirnya itu Allahu Akbar. Itu yang dimaksudkan oleh Imam Syafi'i yang kena lafaz dengan kuat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bukan niatnya. Bukan niatnya. Itu kata Imam Nawawi. Begitu kata Abul Izz Al-Hanafi dalam dari mazhab Hanafi. Dan begitu juga yang lain. Yang begitu yang lainnya. Boleh dilihat dalam kitab Al-Qaul Mubin dan masih panjang lebar khas tentang bermakna. Patutlah dalam hadis ini pun tak kita temukan ya. Ketika Nabi menegur sahabat yang tak betul solatnya,
untuk mengulangi hingga 3 kali, Nabi tak suruh untuk melafazkannya. Ya, hanya sempurnakan wuduk kamu, kemudian hadap kiblat, dan kemudian takbiratul ihram. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu hal yang hadis sebelumnya. Dan hadis ini pula sebagai sambungannya, yakni di mana seseorang itu raf'ul yadain. Raf'ul yadain yakni mengangkat tangan ketika solat itu. Mengangkat tangan ketika solat. Baik, dalam hadis ini jamaah sekalian, kalau kita tengok mengangkat tangan masa solat itu di sini hanya sebut satu sahaja. Satu sahaja. Tapi adakah betul hanya sekali itu sahaja kita mengangkat tangan dan hanya hingga hadwa mangkibai? Hadwa mangkibai itu mana separas dengan bau sahaja? Atau mungkin ada penjelasan-penjelasan lain? Saya lebih suka memberikan sebanyak yang boleh, asal ia berdasarkan setiap pendapat ada dalil yang boleh dipeganginya. Begini, raf'ul yadain fi shalah, mengangkat tangan dalam solat. Ini yang hadis ini itu. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis ini dan hadis Bukhari dan juga hadis Bukhari yang lain, hadwa mangkibai, yakni mengangkatnya hingga ke paras bahunya. Bahu ini hadbun namanya. Jadi angkatnya macam ni. Tingginya itu hanya separas bahu. Allah Akbar. Bukan Allah. Bukan Allah. Bukan Allah. Bukan tak angkat hingga. Benar, ikhtalafal fuqaha fi raf'il yadain fi shalah. Ulama berbeza pendapat dalam perkara ini, yakni tentang mengangkat tangan dalam solat ini. Mengangkat tangan dalam solat ini. Mereka berbeza pendapat. Perbezaan itu saya sampaikan di sini. Yang pertamanya saya baca terlebih dahulu. Fasyafi'i qala, ini dari segi tempatnya ya, dari tempatnya dahulu. Asy-Syafi'i qala bi raf'i fi hadhil amakin salasah. Ani fi iftitahis salah wa ruku' wa raf'i min ruku'. Asy-Syafi'i berkata bahawa mengangkat tangan itu yakni dalam 3 tempat. Satu, semasa takbiratul ihram, Allahu Akbar, angkat tangan. Ini dari segi tempatnya dahulu, bukan setuaras mana. Tempatnya bila. Pertama indah takbiratul ihram, kedua ketika nak rukuk, ketiga ketika bangun daripada rukuk. Allahu Akbar takbiratul ihram sekali. Allahu Akbar ketika hendak rukuk 2 kali. Allahu Akbar sami Allahul liman hamidah ketika bangun dari rukuk 3 kali menurut Asy-Syafi'i. 1. Ya. Abu Hanifah berpendapat la yarfa'u fi ghairil iftithah. Abu Hanifah berpendapat mengangkat tangan ini hanya sekali saja dalam solat, yakni hanya ketika orang memulakan solatnya. Artinya mengangkat tangan hanya ketika takbiratul ihram sahaja. Itu kata Imam Abu Hanifah. Tidak 2, tidak 3, tapi hanya sekali sahaja. Fanaba awalan ala anna raf'il yadi ghairu masru' indal qiyam li ra'atir rabi'ah. Beliau bahkan mengatakan mengangkat tangan ketika bangkit daripada selain untuk rakaat yang kedua, ketiga dan seterusnya, ia bukan perkara yang diperintahkan, kata mereka. Bayusra'u ila takbiratul ihram. Tetapi disyariatkan ketika takbiratul ihram. Saleh Ibn Utsaimin ketika ditanya tentang perkara ini, hal thabata raf'ul yadain fi shalah fi ghairi mawadil arba'ah? Adakah ada syariat
perintah dalam agama mengangkat tangan dalam solat selain tempat-tempat yang disebutkan tersebut? Beliau menyatakan, jawapan beliau, yakni raf'ul yadain fi ghairil mawadil arba'ah wa yahtaju ila bayan, mengangkat tangan dalam solat itu hanya pada 4 tempat saja, 4 keadaan saja. Kata Shalih Ibn Utsaimin, mengangkat tangan masa solat itu hanya 4 kali saja, di 4 tempat. 1, indar takbiratul ihram, masa memulakan solat. 2, indal ruku, ketika hendak ruku, Allahu Akbar, angkat tangan. 3, indar raf'i minar ruku, ketika bangkit daripada ruku, yakni tasmi' i'tidal, sami Allahu liman hamidah, dah 3 kali. Dan yang keempat, indal qiyam minat tasyahud awal, ketika bangkit daripada tasyahud yang pertama, yakni naik untuk meneruskan rakaat yang ketiga. Pertama takbiratul ihram, 2 ketika hendak rukuk, 3 ketika i'tidal sami Allahu liman hamidah, dan yang keempat ketika bangun daripada tahiyat awal. Mengambil kira banyak hadis, 4 itulah yang banyak diikuti oleh ulama muhaddis. Selebihnya tidak ada. Maknanya bukan setiap gerakan angkat tangan. Nak sujud angkat tangan, bangun sujud angkat tangan. Nak sujud angkat tangan. Sami Allah liman hamidah, Rabbana lakal. Allahu akbar. Sujud Subhana rabbiyal a'la, atau subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfir. Allahu akbar, rabbighfirli warhamni waj'alni. Allahu akbar. Bukan setiap takbir intiqali disunatkan angkat tangan. Angkat tangan bukan setiap kali kita mengucapkan takbir intiqali. Takbir intiqali yakni takbir perpindahan dari satu rukun ke rukun yang lain, yang disebati dan mengambil kira banyak hadis, yakni 4 tempat itu kita disunatkan untuk mengangkat tangan, raf'ul yadain. Raf'ul yadain. Adapun setakat mana mengangkat tangan itu, baik di sini yakni ada perbezaan. Ikhtalafa qauluhu hadfa mankibai. Dalam hadis tadi, hadis 284, Rasul sallallahu alaihi wasallam dilihat oleh sahabat ketika bertakbir menjadikan kedua tangannya hadwa mankibai. Hadwa mankibai maknanya separah dengan baunya, macam ni. Wa ikhtiyarus Syafi'i fi muntahar raf'i. Inilah yang dipilih oleh Imam Asy-Syafi'i. Pendapat cara yang dipilih oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ketika mengangkat tangan, ima angkat tangan dari keempat tempat tadi. Kalau Imam Syafi'i hanya 3, tapi mengambil hadis yang lain 4 tempat tadi, mengangkatnya hingga ke paras bahu. Syafi'i begitu, ya, hujung tangan, hujung tangan pula, hujung jari ni, hujung jari yang paling ini, jari tuyul ni kena ni, bukan tuyul kah? Oh ya, tuyul tu belum balik. Kalau dah balik namanya hantu. Kalau belum dah balik nama hantu. Kalau belum balik namanya tuyul. Sebab itu tuyul ke mana-mana tak pakai baju sebab dia belum balik. Hadwa mang fikir, ya agak-agaklah tak perlu masa angkat tangan, kemudian terfikir dah betul. Kalau macam sempat ditengok malah tidak sedang solat, sedang menyembah bahu. Orang itu tidak sedang menyembah Allah tapi sedang sembah bau dia. Allah. Ya, yakinlah sudah biasakan sudah. Dan tidak perlu terlalu rigid, tidak perlu terlalu kaku. Tak perlu.
Itu tidak sedang solat, itu sedang exercise. Relax lah, relax. Solat itu kena relax. Suara pun jangan dibuat-buat. Relax. Baca Fatihah jangan dibuat-buat. Ya sudah, asal makhraj sudah betul, sudahlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya sudahlah, seperti kita baca sebelum di luar solat. Jangan baca Fatihah di luar solat macam tu, masa solat suara jadi berubah pula. Dalam Fatihah ni berapa banyak sangatlah dia punya huruf ha. Hanya Bismillahirrahmanirrahim baru 2, Alhamdulillah 3, Ar-Rahmanirrahim 2 lagi, Malik Yaumiddin tak ada, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tak ada, kan? Ihdinas siratal mustaqim tak ada, Siratal ladzina an'amta 'alaihim tak ada, ghairil maghdubi 'alaihim tak ada. Itu aja. Tapi kenapa semua ada huruf ha? Iya, kenapa tu ya? Ihdinas siratal. Kan halki ya, di sini namanya halki. Mana dalam ihdinas siratal mustaqim huruf halki? Tapi ihdinas siratal ladzina lebih teruk minta maaf katalah Pak Imam yang seperti itu di mikrofon, sedangkan jamaah pula dengar pula. Yang makmum sudah waladdallin. Makmum, imam ruangnya baru ihdinas siratal. Ya, imam lagi lah tak boleh berdesah seperti itu. Jangan, sebab dia kan ada pakai mic kan, apalagi mic yang sangat-sangat canggih, yang sangat canggih, yang kadang-kadang insyaAllah jangankan ada mengeluarkan suara, napeh pun masuk mic apa kan, napeh kan. Jadi itu kena jaga. Imam Asy-Syafi'i macam ni. So karena di Malaysia kebanyakan Syafi'iyah, ya kena angkat setakat ini. Ini yang dipilih Imam Asy-Syafi'i ni. Jadi kalau ditanya, kenapa tiba-tiba orang Malaysia semua macam ni? Ya, kita kan Asy-Syafi'i. Mana dalil Imam Asy-Syafi'i ni? Hadis Bukhari. Imam Asy-Syafi'i menjadikan hadis Bukhari sebagai dalilnya, sebagai fatwanya, bahawa mengangkat tangan, raf'ul yadain, hadwa mangkibai. Allahu Akbar. Nah, di mana nanti letak? Itu nanti ada hadis selepasnya. Tapi ini baru tadi saya katakan bila mengangkat, sekarang bagaimana mengangkat, ketinggian Syafi'i milih begitu. Muntahar raf'i. Muntaha itu maknanya kemuncak, angkat tinggi, paling tinggi, ya paling tinggi. Muntaha itu kemuncak dia, raf'i itu mengangkat. Jadi tak boleh lebih. Jangan ni ya, paling tinggi ya gitulah. Allah Akbar. Dan insya-Allah kita ni dah dicipta oleh Allah jamaah sekalian sangat adalah sangat adalah seimbang. Jadi kalau kita angkat, mana tangan kita bengkokkan, siku kita bengkokkan, insya-Allah lurus ini, mesti separah lah. Jarang Allah ciptakan antara siku hingga ke bahu dengan siku ke ujung ini, yang sini 2 kali ganda panjangnya, tak mungkin lah. Dah ni cuci ni. Jarang, tak ada lah. Atau banyak panjang antara siku ke bahu 2 kali ganda daripada siku ke ujung. Jarang, tak ada. Allah cipta dah ngam-ngam. Jadi kalau mestilah dah otomatik lah. Dan lagi sekali, tolong jangan difikirkan, fikiran jangan difokuskan, hati jangan difokuskan, masih angkat cepat mata melihat kanan kiri. Tak ya, jangan begitu. Itu bukan dia, orang tu tidak sedang solat, dia sedang dan jangan pula memperhatikan orang. Allah. Lepas solat, tadi apa saya nak? Anda tidak solat, Anda jadi mandor. Ada kadang-kadang diingat itu betul apa solat itu. Solat macam itu salah. Solat itu sembah Allah, bukan jadi mandor orang lain. Solat lepas solat, kejap. Tadi salah kamu, saya nampak tu salah tak betul. Wah, kami ditegur itu 5 ke sebelah kiri. Mana sempat?
Wah, kadang-kadang semangat agamanya tinggi tapi silap. Bahkan menunjukkan ketidakfahamannya. Wa Abu Hanifah, kalau jamaah ingin katalah nak pilih Imam Abu Hanifah madhab Hanafi, ikhtara ar-raf'a ila al-hadbil udhunain wa fi hadisin akhar yadullu ala dhalik. Imam Abu Hanifah memilih pendapat bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam yakni apa-apa mengangkat tangan ini hingga hadba udhunain. Udhunun telinga. Yang katanya dan yang mencecah telinga dalam hadis yang bi ibhamaihi udhunaihi. Ibham kalau tadi ini namanya wusta, bahasa Arab yang tengah ini namanya wusta. Yang besar ini namanya ibham. Al-ibham. Al-ibham as-sababah, al-wusta, al-binsar, al-khinsar. Jadi ini apa namanya? Thumb ya. Ini thumb, index finger, middle finger, ring finger, little finger. Ring finger tapi tak pernah pakai ring. Ini little size dia. Kecil size-nya tapi luas kawasan operasinya. Area operasi dia luas tapi kecil size dia. Boleh sini boleh, sini boleh. Luas ni operasi dia. Kecil. Ini ibham, ibu jari. Jadi disentuhkan ke apa namanya ni udhun. Jadi ring Allah, cuping dia. Allah macam tu. Bukan macam ni, tapi dicecahkan kedua ibu jarinya had pun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hanafi memilih yang itu karena memang ada hadisnya. Karena memang ada hadisnya. Jadi di sini nampaknya ya mas kalian ya, warajaha madhabu Syafi'i kuwati sunnah, hanya saja hadis yang dipilih yang dijadikan alasan oleh Imam Syafi'i mengangkat tangan hingga hadfa mankibaini, yakni dengan sanad yang kuat, dengan sanad yang lebih daripada segi kekuatan hadis. Hadis yang menyatakan mengangkat hingga ke bahu lebih kuat daripada mengangkat hingga ke cuping telinga. Bukan tidak boleh, boleh. Sebab itu di sini bukan mana yang betul, mana yang salah, tapi mana yang baik, mana yang lebih baik. Mana yang utama dan mana yang lebih utama. Istilahnya begitu. Bukan mana baik, bukan mana betul, mana salah. Bukan. Dalam perkara ini, mana yang baik dan mana yang lebih baik. Kalau banyak anda mengangkatnya hingga ke cuping telinga, Allahu Akbar, dan itu yang dipilih ilmu Hanafi, dan ada hadisnya, baik. Tapi kalau nak yang lebih baik, angkatlah separas dengan bahu yang dipilih oleh Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Karena berdasarkan riwayat biquwwatisan li hadis Ibni Umar, li hadis Umar, wa bikasratir riwayat li hadzal makna. Ditambah pula banyak perawi-perawi hadis yang meriwayatkan hadis Nabi SAW mengangkatnya hingga separas bahunya. Karena banyaknya riwayat dan juga kuatnya sanad, maka pendapat Imam Syafi'i dikira lebih kuat. Faru yang disampaikan kalau hadzal khabar bid'ah asra nafsan minas sahabah. Lebih daripada 10 perawi sahabat yang memberikan hadis yang mengangkat tangan hingga ke bahu, hingga ke bahu. Dan hadis yang lain daripada Wa'il, kan Rasulullah SAW idza fata. Ini yang dipilih oleh Imam Abu Hanifah. Yang dipilih oleh Imam Hanifah, hadis yang diriwayatkan bersumber dari Wa'il. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ftataha shalah, apabila membuka salat, memulakan salat, rafa'a yadaihi hathwa yuhadi bihima mankibai. Nabi mengangkat tangannya, kedua tangannya hingga separas bahunya, wa yuhadhi bi ibwahimi udunaihi, dan kadang Nabi mengangkatnya hingga kedua ibu jarinya ke telinganya. Itu hadis yang lain yang diriwayatkan pada Abdul Jabbar bin Wa'il. Hanya saja hadis yang bersumber yang daripada Ibnu Umar, termasuk yang hadis ini diriwayatkan oleh sahabat yang lebih ramai,
dengan sanad yang lebih kuat daripada hadis Jabbar bin Wa'il yang dijadikan alasan oleh Imam Abu Hanifah. Kedua-duanya boleh, hanya saja baik dan lebih baik, utama dan lebih utama, begitulah. Bukan salah dan inilah. Dan alhamdulillah karena kebanyakan kita di sini yakni mazhab Syafi'i, jadi sebab itu kita tengok ramai di surau-surau, di masjid-masjid, tak kira laki atau perempuan angkatnya mesti saat ini. Tu maknanya faham Syafi'i lah tu. Kalau katalah Allahu Akbar, kenapa angkat tinggi sangat? Syafi'i. Itu fitnah Syafi'i tu. Kalau ikut Syafi'i kena Allah Akbar. Kalau angkat itu Hanafi. Dua itu sahaja yang ada dalilnya. Adapun yang Allah, ini tidak ada. Allah tidak ada. Atau Allah Allah pusing itu tidak ada. Allah itu buka langkah pasang kuda-kuda, itu tidak. Allah. Kemudian di mana letak? Nanti ada selepasnya. Letak di atas dada kah, atau tepat di dada kah, atau di bawahnya kah? Itu nanti hadis yang selepasnya itu ada. Ada. Ini baru cerita ngangkatnya. Ya, menghadap kiblat, istiqbalul kiblat. Maknanya kafun. Ini namanya kafun ya. Batnul kafi. Saya ni tak tahulah dalam bahasa Melayu. Terkadang penerimaan Melayu ni tak begitu tepat gitulah. Bahasa Arab ni tu begini ya Mas Yan ya. Hujung jari hingga ke ni apa namanya ni? Pangkal lengan ya. Mana? Yalah bila tak katalah tangan tu diputuskan lah sampai ini. Ini namanya yadun. Yadun tu tangan lah, dari hujung sini ke ini namanya yadun, tangan. Hujung jari ni hingga ke ni apa namanya? Ya, rusghun. Orang Arab panggil rusghun, orang Tamantul panggil ris. Orang Arab panggil rusghun, orang Tamantul panggil ris. Tak tahu siapa yang mengikut siapa tu. Pergelangan tangan ini namanya kafun. Kafun itu pula dalam bahasa Melayu terjemahnya tapak tangan. Wal kafun itu maknanya ini kafun lah. Hanya saja yang di sini namanya batnul kafi, di sini panggil zahrul kafi. Kafun tu ini. Saya itu katalah perempuan berpakaian, pakaian perempuan macam mana? Seluruh tubuh kecuali kafun. Kafun tu mana ini? Ini bolehlah boleh sembahyang boleh, perempuan ini dibuka boleh. Sebelah sini pun boleh, sini pun boleh. Asal sampai ke sini. Kita masih ingat dahulu, Masya Allah, fikah dahulu lebih sopan, lebih berhati-hati. Sama kecil dan saya perhatikanlah arwah ibu saya. Bila sembahyang, telekung yang selalu dipakai kecil, dia punya tangan dia bukan sampai ke pergelangan. Yang di sini memang ke sini aja, tapi di sini lebihkan. Dipanjangkan di sini. Jadi yang sini tutup, sini. Ya mungkin fikah yang diajarkannya perempuan bila sembahyang sini kena tutup. Wal kafun tu ni tak kira lah. Sini ke sini dipanggil ini boleh di dedah, tak perlu jadi tak perlu kalau dilebihkan nanti diangkat pun terbuka juga bukan? Kecuali di sini dibubur skru gitu. Ya maksudnya di spekak kuku dia mungkin tak inilah kan. Ni kafon daripada rusghun, ris hingga ke ni elbow ni, siku ni mirfakun namanya. Dari sini ke mirfakun ini namanya sa'idun. Daripada mirfakun siku ke apa namanya ni tadi? Bau pangkal lengan namanya abdudun. So bahasa Arab ni lengkap. So itu bila kita belajar hadis tentang bab wudu, bab ni macam mana ya itu tadi tangan, tapi itu mifak, suruh basuhlah tangan kamu. Dalam bab wudu bayangkan faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq.
basuh tangan hingga tangan. Ya, kita sini tangan aja kan. Sini pun tangan lah, sini tangan. Atau yang sini lengan ya? Lengan ini ya, Tigo. Lengan atas. Yang sini, ini? Lengan. Sini lengan, yang sini lengon. Sini lengan, sini lungan. Ayalah, ini lungan. Entahlah. Dua itu sahaja. Sini boleh ataupun sini boleh. Menghadap kiblat. Kafunnya, batnul kafinya menghadap kiblat. Bukan macam ini, bukan Allahu Akbar atau Allahu Akbar atau Allah. Tak boleh juga Allah. Menghadap kiblat. Allah. Biasa tidak? Tak perlu. Dah automatik lah. Bila angkat ini lurus, tegak tak ini dan tak macam ni, mesti ngam-ngam lah. Asal ini dia punya adudon itu jatuh lurus, misalnya mesti ngam lah. Kecuali kalau adudonnya macam ni atau macam ni, Allah macam ni. Oh, tak sama. Jatuh biasa, relax, sangat santai, sangat relax. Tidak perlu melakukan gerakan-gerakan robotik, tidak perlu. Jangan bukan gerakan-gerakan robotik. Jadi malah tak. Itu sahaja. Jadi tak boleh ini tak ada, itu tak ada. Allah tak ada. Allah. Ini tak ada lagi ni. Lagi menyengit itu lagi tak ada. Siapa yang suruh susah-susah macam tu ya? Itu nanti ada dibahas. Baik, sekarang itu dibincangkan. Demikian juga ikhtalafa ashabus Syafi'i mata yabtadi'u takbir. Kan tadi kita suruh raf'u idza kabbara. Nabi bersabda, apabila Nabi dilihat, apabila Nabi sedang bertakbir, kabbara maknanya mengucapkan Allahu Akbar. Itu kabbara, takbir. Ketika Nabi baca ucap Allahu Akbar, ja'ala yadaihi hadwa mankibaihi. Menjadikan tangannya separas bahunya. Maksudnya mana yang lebih serentakkah antara takbir Allahu Akbar dengan mengangkat? Maknanya Allahu Akbar atau Allahu Akbar atau Allahu Akbar atau Allahu Akbar. Kan ada apa ya? Sebab ini idza kabbara, jamaah biasanya mana lebih dulu? Takbirnya kah atau gerakannya? Atau sama-sama? Atau Allah, maknanya start kita angkat tangan, start pula kita Allahu Akbar. Begitu bar tangan pun itu. Atau Allahu Akbar atau Allahu Akbar atau Allah, pastikan Allah Akbar. Oh, itu panjang sangat ya. Minhum man qala yabtadi'u takbira ma'abtida'i raf'il yadain. Pendapat pertama, hendaklah ucapan takbir itu bermula bersamaan dengan permulanya mengangkat tangan. Wa yatimmu takbiru ma'antihai irsalil yadain. Dan takbir itu hendaklah berhenti bersamaan dengan berhentinya tangan diletakkan di tempatnya. Jadi ngam-ngamlah. Allahu Akbar, mula bersuara, mula bergerak, bar berhenti. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Samalah pegangannya. Mulanya sama, berhentinya pun sama. Ini pendapat yang paling banyak diikuti di kalangan Syafi'iyah. Dan pendapat ini wanusibah hadza, dan pendapat ini yakni pendapat yang dinisbahkan pada riwayat Wa'il bin Hajar
Wa'il bin Hajar. Wa qad naqala fi riwayat Wa'il bin Hajar istaqbala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menghadap kiblat, wa kabbara, Nabi bertakbir, wa rafa'a farafa'a yadai, lalu Nabi mengangkat kedua tangannya, hatta hadhi bima udunai, sehingga kedua ibhamnya mencecah ke itu yang saya sebutkan yang dipilih oleh itu Abu Hanafi tadi, yakni serentak ucapan takbir dengan mengangkat dan hingga meletakkan, itu serentak. Itu serentak. Ini yang pertama. Anu salah-salahnya wa takbir wa hada aqrabidalah. Ya. Itu yang paling mendekati kepada yang paling benar, yang paling afdal lah. Yang paling afdal. Sungguh pun begitu jamaah sekalian, wa fi riwayatin ukhra, dan di dalam riwayat yang lain, yakni Abi Daud, riwayat Abi Daud, hanya saja dalam riwayat ini ada sanadnya yang dipertikaikan, annahu absara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina qama ila shalah rafa'a yadayhi, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berdiri sembahyang mengangkat kedua tangannya, hatta kanata bihiyali mankibai, sehingga kedua jarinya, ujung jari tengahnya separas kedua bahunya. Wa hadza bihima biibhahima udhunaihi, dan kadang-kadang mengangkatnya hingga kedua ibu jarinya mencecah daun telinganya. Tsumma kabara, kemudian Nabi bertakbir. Mana berdasarkan riwayat ini Nabi mengangkat tangan dahulu. Allahu Akbar, dah angkat baru takbir. Yang tadi Allahu Akbar, yang ini Allahu Akbar, angkat baru takbir. Itu yang kedua. Itu yang kedua, cara yang kedua. Wa kana idza kabara rafa'a yadi, dan ya, cara yang kedua yang masukkan. Kemudian yarfa'ul yadani ghairu takbir. Sebagian pendapat daripada ulama Syafi'iyah, yarfa'ul yadaini ghairu mukabbir thumma yabtadi'ut takbir ma'abtida'il irsal. Yang ketiga, ketika mengangkat tangan tidak bertakbir, bersama dengan kedua tadi ya. Mengangkat tangan tidak bertakbir, kata, kemudian mula bertakbir Allahu Akbar ketika ia Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbar itu ketika tangan sudah nak turun, bukan ketika nak mengangkat. Allahu Akbar. Tsumma yatimu takbir matamil isal, dan takbir berhenti ketika tangan sudah berada di tempat yang di tempat ia meletakkannya. Dan yang ketiga, ada yang bernama yarfa'ul yadin ghairu mukabbir, masa angkat tangan tidak bertakbir, tsumma yukabbir, kemudian bertakbir, tsumma yusalli ba'da dzalik. Jadi tidak takbir, setelah diangkat baru Allahu Akbar, habis akbar Allahu Akbar. So di sini ada 3 yang popular. Pertama, Allahu Akbar. Yang kedua, Allahu Akbar. Yang ketiga, Allahu Akbar. Ada bezanya, nampak perbezaannya? Nampak ya? Ada nampak? Ada nampak. Dia kena nampak. Kata orang kalau tak nampak, dia kata umur pendek. Pertama serentak Allahu Akbar. Sini kata Allah, tangan pun mula diangkat. Ketika tangan pun dah. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, angkat dahulu hingga maksimum. Ima angkatnya maksimumnya di sini atau maksimumnya di sini. Bila dah betul-betul cicah di sini, katalah yang di sinilah. Allah, dah
dah cicah. Allahu Akbar. Jadi Allahu Akbarnya jemput Allahnya ketika tangan nak turun. Allahu Akbar yang kedua. Yang ketiga, angkat aja, senyap. Senyap dulu. Allahu Akbar. Ya. Jamaah pilih yang mana? Ya. Pertama, silakan. Bahkan yang terakhir itu jamaah sekalian, yang ini disandarkan kepada riwayat Ibnu Umar. Yang kedua disandarkan kepada riwayat Abu Humaid As-Sa'idi. Nih, Humaid As-Sa'idi. Dan yang pertama kali tadi, yakni disandarkan kepada Wa'il. Kepada Wa'il tadi. Hadis pada. Jadi ketiga-tiganya Wa'il bin Hajar yang saya sebutkan tadi. Ketiga-tiganya ada alasan. Ini menunjukkan bahawa rupanya dalam perkara ini ada wus'ah. Ada wus'ah. Hanya saja daripada ketiga-tiga itu jamaah sekalian yang dianggap paling lemah. Bukan tidak boleh pakai, tapi paling lemah, yakni cara yang kedua. Sementara yang paling kuat cara yang pertama. Ketiga-tiganya boleh. Sebab di sini ada wus'ah. Wus'ah maknanya kelonggaran. Wus'ah maknanya kelapangan. Kita diberi pilihan. Dalam perkara ini rupanya tidak terlalu rigid. Terlalu rigid, jadi kita ya fleksibel lah, kita boleh itu. Dan ketiganya boleh. Hanya daripada segi mana yang kuat, mana yang kurang kuat. Yang paling kuat yang pertama. Nomor 2 kuat yang ketiga, yang sebut terakhir tadi. Dan yang paling kurang kuat tapi boleh dipakai, yakni yang nomor 2 yang disebutkan kedua tadi. Itu kena faham itu ya. Dan tidak ada cara yang keempat. Cara yang keempat apa? Allahu Akbar. Takbir sudah 1 minit, angkat tangan kemudian. Tak ada lah kena. Dan 3 itu saya fikir sudah mewakili ketiga-tiga ke semua cara lah tu. Kita boleh diberi pilihan. Masing-masing ada dalilnya. Kalau kita angkat serentak pun boleh. Kita takbir dahulu, baru diangkat, dan kemudian kita angkat dahulu, kemudian kita takbir sambil menurunkan tangan. Ataupun kita angkat dahulu, kemudian kita takbir, kemudian kita letakkan. InsyaAllah semuanya tidak jadi masalah. Tidak menjadi masalah. Hadhihi riwayah alladhi dzakaraha al-musannif dhahiruha inni mukhalifu liman sanam. Fa innahu jalifta tawad darfan li rafin iya. Wa imma ayyahtamal ifta ala wali jusin iya. Tidak jadi masalah. Betul wa kullu semalan ini dan ya baik. Kemudian apa yang di sini yang kedua? Ya ketika rukuk letakkan tangan di lutut, itu betul. Iktidal sehingga lurus betul seperti mana disebutkan. Kemudian sujud, tangan tidak move, tidak terlalu ni. Bila sujud jangan letakkan tangan terlalu kembang, jari jangan terlalu jangan dikumpulkan. Yang mana sederhana ya gitu. Jangan dipaksa, jangan. Itu sahaja. Dan tangan pastikan mengarah ke kiblat, semuanya mengarah ke kiblat. Kedua tapak kaki ditegakkan, ujung kaki jarinya ditegakkan. Untuk tahiyat awal, yakni duduk di atas tapak kaki kiri, namanya iftirash. Adapun duduk tahiyat akhir, yakni tapak kaki diletakkan di bawah kaki kanan, dan kalau boleh hujung jari
kaki kanan di itu seeloknya masa duduk itu jika boleh. Kalau dah tak mampu, maklumlah sendi-sendi. Tak berkarat ya. Sebab hukum fiqah, peraturan ini dalam keadaan bagi mereka yang dalam keadaan biasa, dalam keadaan normal, dalam keadaan yang ni sakit ini ya. Silakanlah mana yang biasa. Hanya duduk antara dua sujud, duduk tahiyat awal, tak bolehlah duduk di atas lantai dengan kedua kakinya di antara dua kaki, tak bolehlah. Duduk antara dua sujud atau duduk tahiyat awal, tak bolehlah duduk di antara dua tapak kaki. Jadi kaki kanan sebelah kanan, kaki sebelah kiri. Jadi dia tengah. Tak bolehlah. Macam duduk kucing ke duduk apa kan, tak bolehlah. Itu tak bolehlah, kena. Lagi sekali bagi yang mampu, yang sihat wal afiat. Dan yang keduanya, ingat, bila solat ini tadi disebutkan jangankan dengan tindakan, dengan suara pun kita tidak boleh mengganggu orang sebelah bila solat. Bila berjamaah, jangankan dengan perbuatan, dengan ucapan pun kita tak boleh mengganggu sebelah. Contoh tadi lafaz niat dengan kuat mengganggu, tak boleh. Kalau dengan suara pun tak boleh menimbulkan gangguan pada orang sebelah, apalagi dengan perbuatan. Contoh umpamanya, minta maaf, kita bukan jenis orang yang sihat lagi. Nak duduk tahiyat akhir, kalau ikut hadis ini, yakni duduk tawarruk. Tawarruk itu duduk di atas punggung kita. Kan? Punggung ke punggung nama dia? Pinggul kita. Jadi menyengit kan. Tapi karena kita ni dah tak sihat seperti mana dahulu, kan, dahlah kaki tak boleh dibengkokkan seperti dahulu, badan pula juga tidak selidi dahulu. Dulu melidi. Jadi bila duduk tawarruk itu, maknanya dia tak boleh lurus, badan tak boleh lurus macam ni. Jadi badan pun terpaksa condong. Dan kecondongan dia ini, Masya Allah, lebih daripada Menara Teluk Intan. Sampai Teluk Intan pula. Menara condong tak perlu ke Itali, Teluk Intan pun ada. Apa pula jauh sangat. 45 degrees condong dia. 45 degrees. Kaki kiri pula bukan masuk di bawah kaki kanan, terjolok ke depan. Jadi yang terganggu, tengok, yang sebelah kanan terganggu, yang sebelah kiri dah pasti sebab menyengit tu. Tengok, di sinilah yang sering saya sebutkan tempoh hari. Kita dihadapkan depan kita akhlak dan fiqah. Bila kita ingin melakukan ibadah sesuai dengan ketetapan fiqah, fiqahnya macam mana? Fiqahnya duduk tawarruk, duduk di atas pinggul ini, dan betul itu kalau boleh. Masalahnya kita tak boleh itu, kita kena ni kan. Solat jamaah pula Nabi kata mesti rapat-rapat kan. Saf mesti rapat, saf mesti lurus. Lurus dan rapat. Rapat tu masalah tu. Tak boleh renggang-renggang. Masalahnya bila rapat itu tadi, tak setiap orang duduknya elok. Ada yang duduknya tak elok tadi tu. Menyengit. Coba kalau menyengit tadi, dahlah sengit itu satu hal. Saiz pun tak seperti mana orang lain. Kan? Yang sebelah kirinya pula kecil, orang dia halus. Jadi bila at-tahiyat Allahu Akbar, at-tahiyatu Allahu Akbar kan at-tahiyatu lillah kan. Ya, karena sebelah itu terhimpitlah kawan tu dah. Itu dahlah duduk di kaki kawan sebelah, kawan pula ini. Jadi sepatutnya baca at-tahiyat, dia pun aduh. Sepatutnya at-tahiyatu lillah.
Tapi karena nak tarik tak boleh, dah tersepit. Jadi akhirnya as-salawat. Imam pula panjang baca dia. Itulah. Kat poket sebelah kiri pula ada kunci. Kunci kereta, kunci motor, kunci rumah, kunci laci, kunci. Oh, saya ikat tu. Jadi benjol tu terkenalah ibu jari sebelah, takkan itu sebelum salam muka dah merah padam tu. Ya jangan, bila macam ni utamakanlah akhlak, maksud begitu. Kedepankan akhlak. Dahulukan akhlak atas fiqh. Fiqhnya kita suruh duduk menyengit, duduk tawaruk. Itu fiqh dia. Masalahnya bila kita ikut arahan fiqh, arahan syariat, akhlak kita dah menyakiti orang sebelah pula. Kalau kita tak nak sakiti orang sebelah, ya jangan duduk seperti itu. Bila kita tidak duduk tawaruk, menyalahi peraturan fiqh, tidak mengapa. Dalam perkara ni, utamakan, dahulukan akhlaknya. Jangan, Islam tu ini juga lah. Jangan. Contoh lelaki. Soft kena rapat, solat. Kan? Solat, soft kena rapat. Tak kira lelaki atau perempuan. Betul lelaki pula, tengok bila rukuk. Tangan sujud. Siku kena kembang. Memang begitu sunnah Nabi SAW. Baca kaifiatus salat Rasulullah. Cara sembahyang Rasulullah mesti kembang. Tapi macam mana ya? Kami suruh kembangkan siku. Tapi kalau siku kita kembangkan, kawan pula pun semua kan. Ya akhirnya lawan siapa yang kuat lah. Kau degil ya. Coba kalau kita dah lah kecil, yang kanan besar, yang kecil, yang sebelah kiri pun kuat. Kita di tengah. Kemek kita. Lepas sembahyang mesti kena jumpa chiropractic. Jadi kecil macam mana? Ya terpaksalah akhirnya rukuk sujud pun tangan siku kena masuk. Kena masuk pula. Mana boleh? Nabi suruh ni. Di sini saya katakan, kita berhadapan dengan peraturan syariat dan akhlak. Ingat, agama ni ada iman, ada Islam, ada ihsan. Jangan kita korbankan akhlak karena tidak mengutamakan syariat, fiqhnya. Salah bin keliru. Dalam mengamalkan Islam, bila kita disuruh diberi pilihan, pilihlah akhlak dahulukan. Akhlaknya macam mana? Tak boleh menyakiti kawan, dosa menyakiti kawan. Kalau begitu saya tak nak buat lah. Macam mana? Ya akhirnya saya masukkanlah. Siku kena masuk. Sebab kalau dikembangkan menyakiti kawan. Tapi bukankah memasukkan siku bagi lelaki masa sujud itu menyalahi sunnah? Betul. Tapi masalah bila kita kembangkan menyakiti kawan. Di sini kena faham. Jangan masing-masing Nabi suruh kembang. Akhirnya kawan pun kita semua. Kalau sama kuat, gaduh tu jangan masing-masing. Degil orang ni, degil. Masa itu, masa sujud dah tak khusyuk lagi lah. Lebih-lebih lagi, bila yang tengah tu kecil, jadi mangsa. Memang jadi mangsa lah. Garanti lah jadi mangsa. Jadi kalau rasa-rasa lah ya, kita tahu kan, kita yang mempunyai diri mesti tahulah. Rasa-rasa saya boleh tak duduk tawaruk dalam dengan position tubuh badan lurus, tegak. Kalau rasa boleh silakan. Tapi kalau rasa-rasa bolehlah sebab saya ada masalah lutut, ada masalah ini, pinggang pun ada masalah. Banyak masalah kan? Iyalah, biasa kan masalah. Sama ada skru terlalu ketat atau terlalu longgar pun masalah juga. Bila skru badan terlalu longgar atau terlalu ketat pun masalah juga. Jadi ketika itu tak payahlah kita memaksa sampai tak payah. Tak payah ini tidak dibenarkan. Tidak dibenarkan. Itu dia. Walaupun hadisnya hadis yang sahih, jadi kena menyengit, kaki kena dimasukkan, tapak kaki pula kena ditegakkan, tentulah bagi yang mampu. Nasobal ukhra,
Nasaba itu mana di ingatkan. Wa qa'ada ala maq'adi, dan duduk dengan elok-elok, dengan elok-elok. Itu tentang apa namanya? Raf'ul yadain. Secara ringkasnya jamaah sekalian ya, raf'ul yadain, mengangkat tangan, itu saya ulangi secara ringkasnya. As-sunnah as-sahihah fi raf'il yadain shalah. Sunnah yang sahih dalam mengangkat tangan dalam salat itu yang pertama yakni dari setakat mana? Pertama hadul mangkibain. Hadisnya telah disebutkan pada hadis Ibnu Umar pun ada. Dalam hadis ini pun apa namanya? Humaid As-Sa'idi pun ada. Bukhari, Muslim. Yang keduanya yakni hingga apa tadi? Ni furu'il udhunain, cuping telinga. Hadisnya pun sahih juga daripada Malik bin Khuwairis, dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Imam Muslim. So sama-sama kuat. Di sini terserahlah nak pilih yang mana. Yang keduanya, bila seseorang itu musolli itu mengangkat tangannya, itu tadilah mengangkat tangan sebelum takbir pun boleh juga, atau mengangkat tangan serentak dengan takbir, ataupun takbir sebelum mengangkat tangan. Angkat tangan dahulu baru takbir, angkat tangan dan takbir serentak, atau takbir dahulu baru mengangkat tangan. Secara ringkasnya begitulah. Kemudian yang ketiga, bagaimana sifatnya? Sifatul yadain wa asabi halut takbir, yakni hendaklah lepaskan, dilepaskan, bukan digenggam, juga bukan dirapatkan. Mana tidak boleh Allahu Akbar, Allah. Mana tak boleh lah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak payah macam-macam lah. Lepaslah, biasalah Allah Akbar. La yufayu bainahuma wala juma', jangan terlalu direnggangkan, juga jangan itu apa? Itu hadis Abu Hurairah yang disahihkan oleh Imam Nasiruddin Albani. Kemudian yang menariknya daripada pelbagai pendapat dan hadis yang ini disimbolkan oleh Syekh Shalih Ibn Utsaimin, al-ibadah al-waridah ala wujuhin mutanawi'ah. Cara melakukan ibadah dalam hal ini rupa-rupanya mengikuti cara yang bermacam-macam. Naf'alu marratan ala wajhin wa marratan ala wajhil ukhra. Boleh kita melakukannya kali ini dengan cara begini, kali yang lain dengan cara yang begitu. So kena diubah-ubah macam tu. Fahuna raf'u warada minal kawi, mungkin kadang diangkat hingga paras bahu atau hingga ke wa kulluhuma, dan semuanya adalah sunnah Nabi. Jadi kalau kita ditanya, Shalih Ibn Utsaimin, kita tanya, mana tuan Syekh yang ikut sunnah? Yang ikut sunnah bila anda menukar-nukarnya, bukan mengekalkannya satu-satu cara. Sebab kesemuanya tadi ada dalilnya. Shalih Ibn Utsaimin ketika ditanya, mana yang ikut sunnah sahihah wahai tuan Syekh, yakni kamu melakukannya berganti-ganti, bukan mengekalkan satu cara dan meninggalkan yang lain kerana masing-masing mempunyai hadis yang sahih. Hari ini katalah, atau kali ini mengangkat hingga separas bahu, lain kali pula angkat hingga ke telinga, dan seterusnya. Karena semuanya afdal antaflah hadza marrah, yang paling utama kamu melakukan ini sekali dan ini sekali. Liyatahaqqa fi'lu sunnah alal wajhain, supaya kita dapat mengamalkan sunnah kesemuanya tadi. Walibaqa'us sunnah hayyah, dan bagi mengekalkan sunnah yang lain pun kekal. Sebab kalau hanya satu, maknanya yang hidup hanya satu sunnah ajalah. Yang satu, yang cara yang lainnya juga ikut sunnah, tak hiduplah, sebab kita tidak mengamalkannya. Jadi yang ikut sunnah rupanya malah kita menukar-nukarnya dengan syarat cara yang pelbagai tadi masing-masing mempunyai dalil yang jelas. Sebab yang satu diriwayatkan Bukhari Muslim hingga ini, yang agak ke ini di telinga diriwayatkan oleh Muslim dan yang lain. Jadi sama-sama kuat, maka boleh diamalkan berganti-ganti, jangan dikekalkan hanya satu. Dan caranya di mana tempatnya tadi 4 kali yang berdasarkan hadis lain. Kemudian kita letak di mana, itu nampaknya di belakang kot. Atau tidak ada. Kalau tidak ada nanti saya tambahkan. Oh, tidak ada. Sebab ayat hadis selepasnya, yakni apa yang patut kita baca sebelum
antara takbiratul ihram dengan dan Fatihah. Maknanya doa iftitah lah. Oh ya, di mana letak itu nanti di belakang ada. Di hadis di belakang tidak ada, mungkin saya tambahkan nanti. Meletak tangan selepas itulah mahalul wad'il yadin, di mana kita nak meletakkan tangannya itu, sama ada di dada, di lapisan semua, itu ada nanti penjelasan yang lain, tapi bukan di sini hadisnya ya, tapi perlu saya tambahkan nanti insyaallah. Ya, Saudara Ma'il mau tanya, silakan. Biasanya duduk belakang, beliau duduk depan, mana tanya. Baca ayat beda, itu jari goyangnya straight aja. Ya, ada orang di macam. Nanti di belakang ada. Secara ringkas saya boleh menyampaikan begini, secara ringkas ya, daripada banyak hadis saya menyampaikan ini. Pertama, menggerakkan, mengangkat setiap kali menyebut kalimah Allah. Ini cara yang pertama. Jadi duduk sahaja jamaah sekalian, kita letakkan jari kita, angkat tangan kita karaqmi salatin wa khamsin, seperti mana angka 53. Angka 53. 53 bahasa Arab ya. 53, 5 tu bulat, 3 tu macam ni. 3 tu macam ni. Ni 3 bulat, 53. Jadi 5 tu ni 5. Jadi cantumkan jari ibu jari kita dengan apa? Jari tengah. Dan ni 3. Ini 3. 3 kan macam ni. Jadi macam ni. Terus saya duduk ni, kemudian setiap kita baca Allah, kita gerakkan. Maksudnya apa? Begini. At-tahiyyatu lillah. Kan Allah naik. Kan? At-tahiyyatu lillah. Turun. As-salawatut thayyibat. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Turun lagi. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Naik lagi. Dah bila saya. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad. Asyhadu alla ilaha illallah. Tak lupa baca tasbih. Asyhadu alla ilaha illallah. Sebab Allah turun lagi. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Turun lagi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama shallaita ala Ibrahim. Setiap sebut Allah naik. Jadi sini penghayatan. Sebut Allah aja kuatkan naik. Dan jangan silap, jangan At-tahiyatu lillah, tu kena naik. At-tahiyatu lillah, as-salawatu thayyibah. Tapi at-tahiyatu lillah, as-salawat, tu silap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh. Maknanya kena ingat Allah kan, Allah, sebab setiap jawab Allah je. Yang kedua, letak aja, mula aja duduk, terus gerak-gerakkan. Naik turun, naik turun. Itu cara yang kedua. Cara yang ketiga, naikkan, lentingkan jari kita ni, yuharrik, Nabi menggerakkannya, sababah ini, yakni ketika menyebut Allah dalam syahadah. Sebelumnya hanya kini at-tahiyatu lillahi wa salawatu asyhadu an la ilaha illallah. Naik. Teruslah turun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus Allahumma shalli ala Muhammad. Sekali itu je lah. Jadi daripada yang apa yang salah ini dalam kitab yang dikarang oleh Dr. Hasbi As-Siddiqi, setelah mengumpulkan banyak hadis, mengambil kira banyak hadis, beliau menyimpulkan ada 3 cara itu. Pertama, naikkan setiap kali sebut Allah. Kedua, gerak-gerakan sepanjang kita duduk tahiyat. Ketiga, naik sekali ketika menyebut Allah dalam syahadah. Selain yang itu tidak ada. Katalah ada orang asyhadu alla ilallah, ini aja Allah. Dah habis innaka hamidum majid, masih ini. Selagi belum salam masih. Nah, ini tidak ada dalilnya. Selagi belum salam masih terpacak. Kalau jamaah tanya saya secara pribadi, selama ini saya mengikuti yang pertama. Kalau jamaah tanya saya,
secara pribadi, saya mengikuti yang pertama, yakni setiap kali menyebut Allah saya naikkan. Saya duduk, kita duduk, sudah di ready ya, tangan sudah ready. Ini jari, ibu jari cantum dengan jari tengah 53, kemudian duduk. At-tahiyatu lillah, naik. As-salawatut thayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah. Jadi itu lebih, Masya Allah, sebut Allah aja. Walaupun saya tidak menafikan ada yang menggerakkannya sepanjang ni, bahkan ada yang ini saya tidak tahu. Tak payahlah, itu tak payah, jangan mengadang. Jangan digerakkan kanan kiri. Tapi sejak macam mana? Sejak ini macam mana? Ini macam. Jangan letakkan siku. Ini itu dipanggil kaqa'il kalbi. Nabi bersabda, sujud yang masa sujud meletakkan sa'id, ini panggil sa'idun ya. Sa'idun diletakkan di atas lantai, jadi siku pun itu Nabi kata itu macam duduknya anjing. Macam anjing duduk, so siku kena angkat. Jangan letak. Itu bila nak bangun. Bila nak bangun naik atas, mungkin itu lebih kuat. Tapi bila duduk, sedang duduk, tangan masa sujud, tangan di letakkan. Oh, itu sedang push up. Pumping. Dia pumping, dia push up. Tak boleh. Kena letak macam tu, ke arah kiblat. Ni hujung kiblat. Tapi kalau nak berdiri macam ni boleh. Masa sujud ni. Sujud tidak boleh macam ni. Kalau itu maknanya mungkin dia tidak sedang nak sujud, tapi sedang nak pumping. Salah. Ada budak dia kata belum sunat lagi, tapi itu sah. Kita macam mana mau cakap sama dia? Ini anak budak lagi tak boleh. Sebenarnya tidak ada larangan. Hakikatnya dari segi dalil tidak ada larangan. Tidak ada halangan. Bahkan Nabi pernah menggendong cucunya masa solat. Hanya dengan syarat budak tadi tidak menimbulkan gangguan kepada yang lain. Membiarkan kanak-kanak lari depan soft sana sini, jumpa imam menjadi lari sana cari. Itu tentu tidak boleh lah. Tentu tidak boleh. Tapi larangan membawa kanak-kanak ke masjid tidak ada. Melatih mereka solat bahkan disuruh. Hanya perlu dijaga, dipastikan ia tidak menimbulkan gangguan. Okey? Ada yang lain? Mandi tak ada, bab mandi. Sudah. Okey. Yalah, okey. Jadi itu saja untuk kali ini. InsyaAllah nanti saya sambung yang di sini tidak ada, khasnya tentang nak di mana diletakkan. So di sini pun ada banyak. Ini jadi mana ikut sunnah. Dan kita tidak harus, kalau ada banyak hadis, ya amalkanlah banyak hadis tadi yang berbeza tadi, karena itu menunjukkan di situ ada wus'ah. Jangan hanya ada satu sehingga terlalu rigid, sehingga tanpa kita sedari rupanya orang lain pun buat ikut hadis, tapi kita sudah terlanjur menyalahkannya karena kita tidak tahu hadisnya. Ini sangat tak baik ya, kan? Kita sudah terlanjur menyalahkannya, tapi rupa-rupanya ada juga dalilnya. Ini bagi saya tidak baik. Jadi elok kita pelajari semuanya. Di samping nanti ini doa fitah ya selepas ini. Ya Ustaz tanya satu. Iya. Saya punya mata bila mau sembahyang, mau pergi ngaji dia pip itu setan. Saya syorkan jumpa doktor mata dululah, gitu ajalah. Pertama, kena jumpa doktor mata dulu. Tapi kalau bukan sedang nak sembahyang, bukan sedang nak baca Quran, mata okey. Tapi setiap kali nak buat baik mata
tak okey, itu memang setan lah. Nak buat baik aja mata tak jadi okey. Tapi kalau tak buat baik, okey, itu memang setan lah. Kena banyak a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kena banyak puasa. Puasa, ya, puasa sunat. Tak cukup, itu setannya cukup kuat tu. Kalau 30 belum power. Puasa, sebab puasa boleh menyempitkan laluan setan. Setan masuk dalam diri anak Adam. Sempitkan laluan dia, kata Nabi, dengan puasa. Kalau itu Cina punya akupuntur boleh? Boleh. Oleh itu saya katakan, saya suruhkan jumpa tuan doktor dahulu. Mungkin ada masalah. Wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr ladina amanu wa salihati wa sallallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.